Aji doing bollocks, Lugana, Kesdi. Mm. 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 Pure organic kineka kauri mongshu aro aku ni banai tai banai kan nisna tai banawle diwo aro khai gana aibo mojon ekilo bade jasi aji tu jungul lu jaiena buna khela bola sei mala mal aro moi dai ge idu gelenduna ekda gift kuri dibo moi dida dai ge do tai jungul de bere na idu ra ekda gift kuri dibo moi ekda tai ekda jano dia diwo gift kura dam de sei Mohan jungle khusi gena jui bana bole jaga bisare dam de khuri bisare dam de gobe bro idu snake sap pai na se idu morai di ase et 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 Aji doing bollocks, Lugana, Kesdi. Kataba, Batana Gode. Set was a day. Kaisavo, Kinagasi. Midas in a nay. Code in a winner. Jungula, Jungula, I'm that way as well now. Mojo. Hello. Aku ni bibi sih mesti asal. Aro small kuala pork asal na. Aro itu sat badat aja. Berat basic combination tu macam asal. Simple, oleh bibi basic sih mesti. Ba. Malam deh. Segala lagi ya doh. Tanya nak ye. Hangam baru mula. Apa? Besok deh. Jangan mana keluar tangan tu, mula dekat. Kucing lagi apa tak sedih tu? Kena kulbi.
嗯，啊，嗯，啊，嗯，啊，怎么弄的？嗯，啊，我，哎，让我来做。 Dudu na balbo ni sinasay mo ito. Dala mong siya ulan na kawa. Kami na eh. Ikaw na ako ito. Kawali ito mo na ulibe. Napare. Dudu mamali tangwal na ito sabi. Tangwal ang babae.怎么了吧？怎么了吧？今天在下我那一年是哇，又不就，打个那么打个多，打个那里，那个，打个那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 ，打
do ada ayun di kini do. Juna. Ay, ni tu macam ni jo. Kena lu tu minum nanti je. Kena. Moy. Macam ni ni kena ha. Hajar orang dia suka. Moy, ekta mungsi bra biar gurshe gurshe la. Tik bra hanci dia sedo gugai bra. Ah, hai. Na bari bo fahy shole bi khoshe skul sawale asi moy bi. Baro juda wallahi. Kudum wasa do adun do. Kudum wasa. Kara sede. Tapi allah bi mungkin dah hijau lemoi baru boleh pura pure dia lah sih. Jua na boleh doh. Tapi emang tanggul lembab sih. Mukbang guraman loko kabo kau jenis sih, sob kudung guru lagi. Kau sih guru sih tuh lah. Ada awang sih aja. Itu pura cinta kayak sih, panil. Kamu tu bisa bet pada usia. Ain juga lah tu kuba, baka. Ain juga ikan tu. Mereka semin lah wak. Man tanggul tanggul berapa sih? Tadi kan? Ah, baka tu baka sih boleh. Napa yang mau tu? Jamai oleh nak buat jadi. Hadi kuno kau mukutam kau jawab. Minta alung mbak, tunggu show. Kau dah lulus? Oh sudah ya, mido. Kau dah mula balik mo? Balik mo? Ah, pala sih lo. Ekta tu tadi je duit duit na. Betul. Gift. Take this, Halibi. File, so on the head. Dai tu file through na, bera asya wala, bhabi jya kweshya, aadam de.
Wait, do I get it? Mm-hmm.